Kau bang. Assalamualaikum. Abang, saya nak kongsi rezeki sikit. Okay. Tapi ada satu challenge lah. Sini sikit bang, takut kereta. Sini. Saya nak kongsi rezeki RM50 saya akan bagi insya-Allah lah. Okay. Abang perlu call ibu atau ayah, boleh? Uh-huh. Okey, abang call, abang cakap nama abang siapa? Irfan. Irfan. Irfan sayang ibu. Irfan cinta ibu. Irfan selalu doakan ibu sihat dunia dan di akhirat. Okay. Itu saja RM50. Irfan sayang ibu. Irfan cinta ibu. Irfan doakan ibu sihat dunia akhirat. Okey. Boleh bang? Boleh. Okey. Hello mi. Assalamualaikum. Abang nak cakap ni. Abang cinta Umi, sayang Umi. Abang doakan Umi selalu sehat, selamat dunia dan akhirat. Amin. I love you. Takde, nanti kau balik. Okay. Abang jaga diri elok. Okay. Alright bang, ni ada bang kasi dia sikit-sikit. InsyaAllah bang, moga dia pemudah urusan. Selamat maghrib ni. Okay. Alright bang, assalamualaikum. Baik. InsyaAllah. Assalamualaikum bang. Buat grab ke? Ya bang. Buat grab. Saya nak buat challenge sikit boleh? Okey, apa ni?